Terima kasih kepada Puan Speaker, terima kasih kepada pihak Menteri Ramadan Karim, kepada semua umat Islam. Mendengar jawapan daripada pihak Menteri tentang penambahan 10 unit train ETS yang akan diperkenalkan sehingga hujung tahun ini, dan kita dimaklumkan akan ada tambahan train pada musim perayaan, adalah satu berita yang amat menyegarkan kepada rakyat Malaysia. Soalan saya ialah pertamanya, bagaimana perancangan proaktif daripada pihak kementerian untuk menguruskan isu penyelenggaraan train yang dianggarkan lebih kurang 250 juta yang diperlukan supaya tidak berlakunya masalah teknikal sepanjang musim perayaan. Yang keduanya ialah bagaimana pula dengan status projek HSR yang kita dimaklumkan RFI telah tamat pada 15 Januari lalu, dan bagaimanakah proses pembiayaan, apakah ia tanpa suntikan dana kerajaan? Ya, terima kasih Yang Mohamad Jerantut. Yang pertamanya, memang betul penyelenggaraan antara isu besar kepada perkhidmatan kereta api ataupun mana-mana perkhidmatan perangkutan, sebab the key is kita punya penyelenggaraan, maintenance. Dan itu yang memang saya selalu tekankan, kita perlu membudayakan budaya penyelenggaraan itu supaya kita bukannya tambah aset baru saja, tetapi kita juga kena maintain supaya maintenance yang baik ini dapat memastikan life shell kepada aset itu dapat dimaksimalkan. Umpamanya satu train, dia punya life shell sekurang-kurangnya 30 tahun. Tetapi ada train-train kita tak sampai 20 tahun sekarang ini dah grounded dah, kerana mungkin dari segi penyelenggaraannya kurang memuaskan. Dan itu antara perkara yang kita sedang teritikan, dan mungkin kita nak cari satu model baru, iaitu kita bukan nak beli aset baru lagi. Kita ke arah kepada satu model di mana kerajaan perlu aset light. Tak perlu kita beli aset, tetapi kita lease produk itu, lease kemudahan itu. Sebab banyak sektor-sektor pengangkutan sekarang ini, umpamanya syarikat-syarikat airline, mereka tak membeli aircraft, mereka lease aircraft itu. Dan antara juga model-model yang kita terokai ialah, kalau kita lease, dia juga merangkumi proses penyelenggaraan supaya pihak yang lease aset itu, mereka juga bertanggungjawab untuk pastikan aset itu dapat digunakan secara maksimalnya sepanjang masa, termasuk penyelenggaraan dan sebagainya. Itu antara perkara yang kita juga akan bincang dengan pihak Kementerian Ekonomi dan juga pihak Kementerian Kewangan supaya melihat sama ada itu dari segi jangka masa panjang dapat kita gunakan model itu dan dapat kita memaksimalkan perkhidmatan kita. Berkenaan dengan HSR, walaupun tak berkaitan dengan soalan asal, HSR memang sedang dinilai oleh pihak MyHSR, dan pengurusan MyHSR telah memberikan laporan awal kepada saya. Tetapi di peringkat kementerian, kita belum lagi muktamadkan lagi penilaian itu. Apabila dimuktamadkan penilaian itu, kita akan angkat kepada Perdana Menteri dan juga Jemaah Menteri untuk diputuskan hala tujuannya. Antara perkara yang pokok yang telah pun kita putuskan ialah, ia tidak melibatkan suntikan dana kerajaan. Projek itu mesti dibiayai oleh pihak swasta. Tetapi adakah sepenuhnya ataupun ada apa-apa komponen yang melibatkan implikasi kewangan, itu kena kita lihat. Tapi prinsip kita ialah supaya projek ini mesti diterajui oleh pihak swasta tanpa suntikan modal daripada pihak kerajaan. Itu prinsip yang telah pun kita letakkan. Sejauh mana ia boleh dilaksanakan, kita akan lihat kepada kertas cadangan, dan kita akan lihat cadangan yang paling baik, yang paling meminimalkan implikasi kewangan kepada kerajaan. Terima kasih.